Politik MP Padang Serai, Ombudsman Malaysia dijangka dibentang 2026. Semua komponen kerajaan perpaduan wajar sertai kabinet. Azam Baki jawab Rafizi. MCA kekal dalam BN, hubungan masih kukuh. Pasajak MCA bersemuka. Ahli Parlimen Padang Serai Azman Nasrudin terus mendakwa pertuduhan rasuah terhadapnya dibuat secara tergesa-gesa dan mempunyai unsur campur tangan politik berikutan tindakannya menegur kerajaan. Dalam sidang medianya, Azman memaklumkan bahawa Amar Aswad turut terkejut kerana mereka pada awalnya dimaklumkan pertuduhan hanya dijangka pada awal tahun depan. Azman turut menyatakan tuduhan itu seakan-akan bertujuan mengalihkan perhatian daripada isu bekas setiausaha politik Perdana Menteri selain mengkritik penggunaan kuasa eksekutif yang didakwanya tidak seimbang. Dia dan Amar kemudiannya mengaku tidak bersalah atas pertuduhan melibatkan suapan RM400,000 itu manakala mahkamah menetapkan jaminan RM75,000 dan siasatan dikaitkan dengan projek Fitlot ketika Azman menjadi exco pertanian Kedah pada 2020 mesyuarat JKKTN yang dipengerusikan. Perdana Menteri Anwar Ibrahim bersetuju menubuhkan Ombudsman Malaysia sebagai agensi pusat bagi mengurus aduan awam secara lebih menyeluruh. Anwar memaklumkan agensi itu akan menumpukan isu tadbir urus, salah laku, pelindungan pemberi maklumat dan kebebasan maklumat selaras komitmen kerajaan madani. Beliau turut menyatakan rang undang-undang Ombudsman Malaysia dijadual dibentangkan pada awal 2026 termasuk cadangan undang-undang tambahan untuk menyelaraskan perusahaan milik kerajaan dan anak syarikat badan berkanun. Anwar menegaskan langkah itu bertujuan mengukuhkan integriti dan keyakinan rakyat serta pelabur melalui reformasi institusi dan perkhidmatan awam yang lebih tersusun. Ketua Pemuda PBM, Hanis Asmui menggesa Perdana Menteri melantik semua wakil parti dalam Kerajaan Perpaduan ke dalam kabinet bagi menjamin kestabilan politik menjelang PRU 16. Beliau menyatakan keputusan PRN Sabah yang menyaksikan kemenangan calon bebas dan parti kecil menjadi petanda kemungkinan parlimen tergantung pada pilihan raya akan datang. Hanis menegaskan pendekatan inklusif seperti diamalkan BN dan PN sebelum ini akan memastikan setiap komponen merasakan kepentingan bersama dalam kerajaan. Gesaan itu dibuat ketika spekulasi rombakan kabinet semakin kuat dan beberapa nama tokoh politik disebut-sebut bakal menyertai pentadbiran baharu. Ketua Pesuruhjaya SPRM, Azam Baki menolak dakwaan bahawa siasatan Suruhanjaya itu dipengaruhi agenda politik dan menegaskan semua tindakan dilakukan mengikut undang-undang. Beliau menjelaskan Suruhanjaya tidak pernah menerima arahan daripada mana-mana tokoh politik serta memastikan integritinya tidak dikompromi. Sebagai respons terhadap dakwaan Rafizi Ramli, Azam berkata SPRM bersedia meneliti perkara itu jika maklumat lengkap mengenai individu yang didakwa disiasat atas sebab politik dikemukakan. Azam turut menegaskan SPRM akan terus bertindak tanpa pilih kasih dan memastikan tiada campur tangan dalam mana-mana siasatan. Naib Presiden AMNO Johari Abdul Ghani mengesahkan MCA kekal bersama Barisan Nasional dan menyatakan hubungan kedua-dua parti masih berada dalam keadaan baik. Beliau menjelaskan setiap parti memiliki pertimbangan dalaman tersendiri namun kerjasama lebih lima dekad membuktikan hubungan BN dan MCA kekal stabil. Johari menambah realiti politik semasa memelukan semua pihak menyesuaikan diri kerana tiada parti mampu menguasai sepenuhnya landskap negara. Kenyataan itu hadir selepas MCA menyatakan kesediaan menyemak kedudukannya dalam BN sekiranya AMNO bekerjasama secara khusus dengan DAP pada PRU 16. PAS menyatakan kesediaan mengadakan dialog dengan MCA selepas parti itu menyifatkan keberadaan PAS dalam PN sebagai sebab mereka tidak berminat menyertai gabungan tersebut. Ketua penerangan PAS, Ahmad Fadli Syahri berkata, pandangan terhadap PAS wajar diperjelas melalui dialog terbuka berdasarkan pengalaman kerjasama ketika berada dalam kerajaan PN. Beliau mengulas kenyataan Presiden MCA, Wee Ka Siong, dan menyatakan PAS bukan parti yang memusuhi mana-mana kaum serta memilih pendekatan harmoni dalam menyelesaikan perbezaan. Beberapa pemimpin PAS termasuk Nik Muhammad Abduh turut mengambil pendekatan diplomasi dengan menekankan kedua-dua parti menolak ekstremisme dan menyeru lebih banyak sesi perbincangan.